Assalamualaikum kepada semua Hijab Scarf Reverser kalian. Okay, selamat petang kepada semua saya ucapkan. So, kalau yang siapa yang sedang lunch, kalau yang tengah rehat, tengah nak makan, baru nak makan ke apa, selamat menjamu selera. Ha, sementara tengah makan tu bolehlah layan live saya sebentar. So, hari ini saya ada buat dua live di Instagram dan juga di Facebook. Dan untuk di Facebook, boleh follow IG kami, Shakia by Hijab underscore scarf. Dan untuk di Instagram, boleh like page kami, Shakia by Hijab scarf. So nanti kami akan sentiasa update promosi tentang info terkini tentang Shakia by Hijab scarf. So kami akan sentiasa update di Facebook dan juga di Instagram. So jangan risau, kalau anda follow, anda akan pasti dapat update-update yang terkini. Contoh macam sekarang lah, sale online tak gentar. 3 hari lagi kami akan adakan sale online tak gentar. So kalau siapa-siapa yang nak tahu koleksi apa online tak gentar tu, kalau siapa-siapa nak tahu, boleh tunggu 3 hari lagi, nanti saya akan bagi tahu anda. Tak pun boleh tunggu live yang akan datang. Kalau saya nak bagi anda peluang tengok tudung apa sale online tak gentar tu. So tunggu untuk live saya yang akan datang. Hari ni saya takkan tunjuk sebab saya nak bagi anda tertanya-tanya tudung apa yang sale online tak gentar tu. Kalau nak tahu, tak sabar nak tahu lebih detail pasal sale online tak gentar tu, boleh klik je link kat bawah tu. Admin kami ada 4 orang admin. So nanti admin kami akan reply. Kalau tak sabarlah nak tahu tentang detail sale online tak gentar tu, kalau kalau boleh sabar lagi, just tunggu je, nanti saya akan buat live dan tunjuk secara live tudung apa untuk sale online tak gentar. So macam biasa lah, kami akan memang akan tunjuk setiap tudung secara live, bagi anda tengok secara live dengan, so anda akan puas hati tengok depan-depan. Kadang-kadang ada yang tak dapat datang kedai, kadang-kadang nak, ada orang tak dapat datang kedai tapi dia nak tengok live, secara live. So dia akan buka live saya dan akan tengok tudung tu secara live. Saya akan tunjuk satu per satu jenis kain dan juga awning dia. So itu untuk sale awning tak gentar 3 hari lagi. So 6 hari bulan nanti kami akan lancarkan sale awning tak gentar. So sekarang macam biasa, sale kami masih berjalan seperti biasa. So untuk sale online tak gentar tu lagi 3 hari. So lupakan tentang sale online tak gentar tu. Sekarang ni kita fokuskan untuk clearance sale. Clearance sale ni RM200 sahaja. Dah ramai sangat grab sebab kami memang akan buka peluang untuk anda sehingga stok kami habis. Masih buka lagi untuk anda grab sale clearance sale ni. Duhlai RM100 sahaja. Kalau sehelai RM50. So ikutlah nak beli sehelai ke duhlai ke. So kalau rasa tak nak rugi, baik beli duhlai. Sebab duhlai RM100 sahaja. So minggu lepas hari Sabtu saya ada tunjukkan dua koleksi untuk anda. Dua koleksi daripada banyak-banyak koleksi dalam clearance sale. Sebab dalam clearance sale ni ada Tuduh Humaira, Maisara, Hanisa, Mawada, Safiya, Zinira, Raudah 15, 16, 18 dan banyak lagi. Tapi tak termasuk Raudah 19 yang macam saya pakai ni. Raudah 19 tak termasuk. Tudung Bawal Seri Kandi pun tak termasuk. Tudung Ratu Balkis, Fatimah tak termasuk. So empat ni tak termasuk dalam clearance sale. So tudung yang lain semua masuk. So kalau rasa nak tahu lebih detail, nak tengok gambar untuk semua koleksi, boleh terus klik je link kat bawah tu, nanti admin kami akan bagi. So untuk clearance sale ni tak bermakna yang empat tu kami tak jual. Kami jual seperti biasa tapi dengan harga biasa. Contoh macam Raudah 19, kami akan buka harga biasa je, tak ada promosi untuk Raudah 19 sebab dia Raudah terbaru. Raudah 19, Ratu Balkis, Seri Kandi dan juga Fatimah. So kalau nak beli juga tudung-tudung yang empat tudung tu yang tak termasuk tu, boleh juga. So klik je link kat bawah, nanti tanya admin tentang empat tudung ni. Tak ada masalah untuk anda grab. Kami sentiasa buka peluang untuk customer kami. So hari ni saya akan tunjukkan tiga koleksi pula. Yang minggu lepas saya ada tunjuk dua koleksi, koleksi Fatihah dan juga Farhana. So hari ni saya akan tunjuk tiga koleksi untuk anda secara live. Biar anda boleh pilih tudung yang mana yang anda nak. So saya akan bagi peluang untuk anda
Kalau lebih mudah, anda screenshot sahaja dan bagi gambar screenshot tu dekat admin. Ha, so tu lagi senang lah untuk anda nanti. So koleksi yang pertama saya nak tunjuk ialah koleksi tudung sarung Hanisah. Ha, ni semua tudung penyelamat anda. Ha, macam saya pun, kita perempuan, kita mesti nak ada tudung penyelamat untuk diri kita. Contohnya, kalau tiba-tiba ada orang datang rumah, kalau tiba-tiba pos selalu datang. So, kita macam gelabah dah dekat dalam rumah kan sebab kita ada tudung. So, kalau tudung-tudung macam ni, tudung ni adalah tudung yang sangat-sangat selamat. Kalau kita tengah nak cepat, kita boleh je grab je tudung ni. Terus sarung. Ha, so, tak ada masalah dah kalau tak ada tudung penyelamat ke apa. So, anda boleh grab tudung sarung Hanisah ni. Nampak tak? Ada saiz M sehingga saiz triple XL. So, jangan risau. Boleh tengok dia punya tudung sangat-sangat ramai dah. Ramai sangat dah grab. Sebab dia orang cakap kain memang sedap. Awning pun berbentuk. Nampak tak awning dia? Sarung je dah ikut muka dah. Dah berbentuk dah. So, jangan risau tentang awning kemek ke apa ke. Kami punya tudung ni tak ada isu awning kemek. Haa. Sebab awning dia semua terbaik. Sangat-sangat ramai puas hati dengan kami punya tudung sebab awning dia sangat-sangat berbentuk. Okay, yang ni colour hijau, emerald green. Boleh tengok. Okay, boleh tengok dia saiz M. Saiz M. Allah. Ha. Ha, di Instagram boleh tengok. Tudung ni saiz M. Ha, boleh tengok. Nak kelabuhan yang mana satu, anda boleh pilih. Ha, ni saya tunjuk secara live size dia. Kalau saya pakai pun maybe size M sampai sini. Ha. Okay. So yang ni colour emerald green. Size M. Ha, kalau rasa nak tudung yang ni, boleh screenshot. Saya bagi anda peluang untuk screenshot. Dan bagi je WhatsApp admin dan bagi saja gambar screenshot. So ini colour yang pertama. Colour yang kedua pula ialah. Entah ya. Colour yang ketiga ialah colour pink. Haa, boleh tengok colour pink dia. Nampak? Okay, ni saiz L. Saya buktikan dekat anda saiz dia. Ni saiz L. Nampak? Di Facebook boleh nampak saiz L. Instagram. Okay, ni saiz L. Saiz L pun dah cukup labuh dah. Haa. Kalau rasa nak pakai saiz L, nak cuba pakai saiz L ke saiz M ke, boleh cuba. Tak ada masalah. RM200 sahaja. Dan anda boleh campur-campur. Koleksi semua boleh campur. So, tak ada masalah. Nampak tak? Tudung ni sangat-sangat sama. Kalau rasa dah emergency ke apa, ambil je. Sarung je. Lepas tu terus keluar. Tak ada masalah. Okay, ini colour yang kedua. So, colour yang ketiga ialah colour peach. Colour lembut. Kalau minat colour-colour lembut, bolehlah pilih colour yang ni. Nampak tak? Awning dia. Tunjuk macam mana pun, dia masih akan berbentuk. Nampak tak? Dia tak ada pun nak kemek ke apa ke, tak ada. Tak ada masalah ataupun isu tentang awning ni kemek, tak ada. So, ini saiz XL. Saiz XL, boleh tengok labuh dia. So, saya dah tunjuk dah dia punya saiz, dah tunjuk dah kelabuhan dia macam mana. So, tak ada masalah kalau anda tak sure nak pilih saiz apa. So, kita boleh boleh je anda screenshot nak saiz XL ke. Kalau nak colour yang ni, saiz XL lah. Okay, boleh screenshot sekarang. Saiz masih ada M sehingga triple XL. So, seterusnya ialah colour merah. Kalau rasa minat colour menyala-menyala, nak nampak, nak biar orang nampak daripada jauh, bolehlah pilih colour merah menyala ni. Ha, nampak tak? Depan belakang dia sama labuh. Okay. Okay, yang ni saiz double XL. Kita tengok. Okay. Double XL. Kita tengok dia punya labuh semuanya. Ha. So, kalau nak tudung colour ni, boleh screenshot sekarang. Okay, ni colour merah. Seterusnya ialah colour blue black. Kalau suka colour gelap, boleh pilih colour blue black. Sebab dia boleh matching dengan apa-apa colour je. So tak kisahlah kalau nak matching dengan colour warna kelabu ni pun boleh. Nampak tak? Baju warna kelabu, tudung warna blue black pun boleh juga. So kalau rasa nak selamat, pilih colour yang
Boleh matching dengan semua baju. Wah. So ni colour blue black. Seterusnya ialah colour grey, light grey. Ni colour lembut macam peach tadi. So ada dua colour lembut, peach dengan light grey. So boleh pilih kalau peminat colour lembut, boleh pilih warna grey ataupun peach. Ha, tengok. Tudung sarung Hanisah, tudung sangat-sangat tudung penyelamat untuk kita perempuan ni. Kalau macam saya pun saya nak juga tudung sarung macam ni. Sebab kalau kita kadang-kadang emergency nak pakai tudung pun tak sempat nak iron. Ha, macam kita nak pergi kedai ke runcit sekejap je takkan nak iron tudung kan. So tudung ni lah adalah tudung penyelamat untuk kita. Je sarung je lepas tu terus boleh pergi kedai. Dah tak ada dah mau buang masa. Nak buang taran, tak payah nak iron-iron, tak perlu iron. Sarung je. Okay, so tu koleksi yang pertama. Koleksi yang kedua pula ialah tudung sarung mawadah. Kalau rasa tadi tu tudung sarung tak ada corak. So kalau rasa nak ada corak, boleh try dan boleh cuba tudung sarung mawadah ni. Tudung sarung mawadah semuanya ada corak. So yang ni kalau biru-biru hijau macam tu. Tekoi. So kalau rasa nak cuba, boleh screenshot sekarang dan bagi gambar dekat admin. Nanti admin kami tahu dan akan bagi apa yang customer kami nak. So screenshot, screenshot sahaja. So boleh tengok dia punya corak. So kalau rasa nak yang corak, boleh pilih tudung sarung mawadah. Kami ada yang bercorak, ada yang kosong. So tak ada masalah untuk anda pilih. Sebab kadang-kadang ada yang baju bercorak, baju corak pula, lepas tu nak tudung yang kosong. So boleh pilih pakai tudung kosong macam Hanisah tadi. Kalau jenis baju kosong macam ni, contoh baju warna hitam macam ni, bolehlah pakai dengan tudung yang bercorak. So ni colour yang kedua. Colour grey, bunga dia purple, macam purple-purple gitu. Ada pink sikit. So bolehlah matching dengan baju warna pink, baju warna purple, baju warna dark grey. So tak ada masalah dengan tudung ni. Banyak sangat kemudahan dia. Sarung je lepas tu boleh matching dengan banyak colour pula tu. So sangat-sangat untung kalau siapa-siapa yang grab. Boleh tengok dia punya corak. Okay. Seterusnya, colour orange-orange peach gitu. Boleh nampak dia punya corak ada warna hijau, ada warna pink, ada warna orange, ada warna kuning. Kita tengok warna dia. So, kalau rasa susah sangat, tak tahu macam mana nak matching baju, kalau dah grab tudung macam ni, just tengok je bunga dia ada colour apa. Okay, contoh ada warna hijau, ada warna orange, ada warna pink. So, ikut je apa yang ada colour dekat bunga ni. Contoh pakai baju warna pink. So, dia dah matching dah. Dah tak ada masalah dah. Senang je cari nak matching baju. So jangan kata tudung corak ni susah nak matching baju. Tak, sangat-sangatlah mudah. Saya dah bagi tips untuk anda. Tengok sahaja dekat area bunga-bunga dia ada colour apa. So colour warna tu yang kita boleh pakai baju. Contohnya warna hijau, pink, orange, kuning. So tak ada masalah. Okay. Seterusnya ialah boleh tengok dia punya colour. Yang ni tinggal berapa je. Dia punya colour biru ada. Dia punya body warna putih. Okay, nampak kat sini corak dia. So seterusnya yang ni paling laris juga. Boleh tengok dia punya corak bunga ros. Nampak sangat-sangat special corak dia. Eksklusif gitu. Tengok awning dia. So awning dia tak ada masalah. Even kita penyek macam mana pun, dia tak akan penyek. Tak akan ikut apa yang kita buat tu. Nampak tak? Kalau kita sarung pun, dia akan still berbentuk juga. So jangan risau tentang awning. Tudung kami tak ada masalah tentang awning. So kalau nak yang tudung ni, boleh screenshot sekarang. Saya bagi kemudahan untuk anda, screenshot sahaja. Lepas tu bagi gambar screenshot tu dekat admin. Ada admin dekat bawah. Boleh klik je nombor dekat bawah tu. Terus WhatsApp admin kami. So seterusnya. Ni yang dengan yang. Ni kali hitam. Ni dia warna hitam. Kalau yang minat kali hitam, bolehlah pilih kali yang ni. Kali yang ni. Sebab ni dia warna hitam. Tak ada masalah.
Ni oni hitam. So kalau nak oni hitam boleh pilih corak yang ni. Satu lagi yang ni lagi satu. Boleh tengok oni dia semua warna hitam. Sebab selalunya customer ni dia nak warna hitam. Tapi kalau nak juga so kami adakan juga warna hitam sebab kita akan penuhi kehendak pelanggan. Nampak? Ada warna hitam. So jangan risau. Kalau rasa tak nak warna-warna biru, putih ke apa, tak nak. Nak hitam juga. Ni ada. Ada tiga. Tiga corak untuk warna hitam. Just buat je pilihan nak yang mana satu. Okay. So itu untuk tudung mawadah. Tudung penyelamat. Even kita time emergency ke apa, just grab je tudung tersebut. Pasal sarung sahaja tudung tu. So tak ada masalah. Boleh je pakai kat mana-mana. Boleh je. So yang ketiga, tudung penyelamat yang ketiga. So tudung sarung, tudung bawal instant. Tudung ni just sarung je. Tudung ni pun penyelamat juga. Kalau rasa kita nak yang up sikit, macam tadi sarung saja kan. So kalau yang ni tudung dia tudung bawal tapi instant, dah siap jahit dah pun. Nampak? Dah siap jahit dah. Tinggal sarung je, lepas tu lipat. So kalau rasa nak up sikit, bolehlah try tudung akak. Boleh try tudung Safiya. Ada dua colour. Warna maroon dan juga warna hijau. Boleh tengok dia punya jahitan. Dah siap jahit dah bahagian tengah. Kalau rasa besar boleh pin terus. Tak ada masalah. Boleh terus pin sahaja. Lepas tu kami adakan juga bunga. Kami adakan bunga di bahagian tengah. Boleh tengok. Semua tudung ada tiga puntung bunga. So tudung ni sangat-sangatlah mudah. Just sarung sahaja. And then bye. So itu sahaja untuk tiga koleksi daripada saya. So kalau rasa ada yang berkenan daripada tiga-tiga koleksi tadi, boleh terus klik link di bawah, di komen DM kami ada sediakan. Untuk di Facebook, klik saja link di bawah. Ada saya, Mija. Ada Linda, ada Fariza, ada Khadijah. Dan untuk di Instagram, boleh klik saja link di bio ataupun DM kami sahaja. Sangat-sangat mudah. Kalau tadi tu dah screenshot ke apa, terus WhatsApp admin kami dan bagi je gambar. So ada dua perkara hari ni. Yang pertama tadi, 3 hari lagi sale on Tak Gentar kami akan dilancarkan. Dan yang kedua ialah clearance sale. Masih berjalan seperti biasa. 2 helai RM100 sahaja. So itu sahaja untuk hari ni. Berjumpa lagi untuk live yang akan datang bersama saya lagi, Mija. Assalamualaikum. Bye.